Ya, sampai ke rumah aja nanti lo. Yo. Yeah, right. Yeah, right. Yeah, right. Yeah, right.
ya aku Sabtu tadi ya. Mereka main satu lagi apa? Kak Ramai? Satu malam ni. Oh, Sabtu malam lah. Siapa tu main lagi tak? Siapa nama? Abang Mi. Suai Mi. Abang Mi. Suai Mi. Lepak lah. Nenek Oshel. Suai Mi. Suai Mi. Dok. Dok. Ambil dia. Dia main kumpulan. Ambil dulu.
Dia main kat Semai. Yazid eh? Sebab saya tak main Yazid. Kita pernah main Yazid. Tak nampak. Ada tu kan. Genggo ni kena. Tanya dia tadi. Main Yazid. Ada main Yazid kan? Tak pernah nampak. Kamu pergi gym lah. Tak pernah nampak ke? Nampak body dah makin power. Tekan, tekan. Tekan ni apa? Ah, tekan ke? Tekan.